Saya nak bagi tahu korang satu rahsia yang saya simpan daripada zaman sekolah rendah lagi. Kawan-kawan saya kat sekolah sampailah ke hari video ni dibuat masih tak tahu lagi rahsia ni. Korang nak tahu tak rahsia tu? Kalau korang nak tahu, masa zaman kecil-kecil dulu, masa umur lebih kurang dalam 8 ke 9 tahun macam itulah, saya sebenarnya peminat tega Sailor Moon. Walaupun malu nak mengaku pada zaman tu, tapi pada akhirnya hari ni saya dah berazam yang saya dah tak malu nak mengaku yang saya memang minat dan tonton anime Sailor Moon. Untuk sedikit info, anime Sailor Moon ni telah dicipta oleh perempuan, bukan lelaki tau, bernama Naoko Takeuchi, berasal dari Jepun. Sailor Moon anime ni ada 5 watak utama, iaitu Sailor Moon, Sailor Mars, Sailor Jupiter, Sailor Venus, Sailor Mercury. Ada banyak lagi watak yang lain, tapi 5 orang ni adalah teras anime tersebut. Pada zaman sekolah, biasa benda kutuk-mengutuk ni adalah adat resam biasa. Sailor Moon pula dah terang-terang memang protagonis dia perempuan. Jadi bila budak lelaki, kalau tiba-tiba minat, mesti kena kecam. Lainlah kalau orang tu perempuan, mesti orang akan ingat benda tu normal. Bila kawan-kawan lelaki duk kutuk anime Sailor Moon tu, kata entah apa-apa lah, tak best lah, mengarut lah. Saya dalam hati ni panas, tapi takut kena kecam. Ya kan je apa member tu lelaki tu cakap. Lagi pada zaman tu, banyak anime yang dah muncul macam cendawan di kaca TV, seperti Dragon Ball, Shaman King, Hatsume Boy Kanipan. Anime lain pun minat gak, bukan setakat Sailor Moon. Tapi sebab Sailor Moon ni nampak macam keperempuanan, itu yang akan jadi bahan jenaka untuk kawan-kawan lelaki. Kalau korang lelaki yang minat juga dengan anime Sailor Moon macam saya, tapi malu nak mengaku, kita geng. Kenapa saya minat Sailor Moon? Bukan sebab masa dia bertukar tu dia tak pakai baju. Rasanya sebab watak Tuxedo Mask kot. Sebab dia selalu akan muncul selamatkan Usagi bila Sailor Moon dalam kesusahan. Biasalah waktu zaman budak-budak, kita mestilah berangan nak jadi hero tu, normal lah. Entahlah, kadang kita minat sesuatu tu tak semestinya perlu sebab. Kalau dah minat, kita pun tak tahu kenapa. Dan baru-baru ni Netflix keluarkan movie baru berjudul Sailor Moon Eternal. Dapat jugalah melepaskan rindu pada siri anime ni. Sampai sekarang pun saya masih ingat lagi trademark ayat yang dia biasa sebut dalam bahasa Melayu, "Dengan kuasa bulan akan menghukummu." Sorry, bukan bahasa Jepun, sebab masa dulu Sailor Moon ni ditayangkan di stesen TV RTM, TV1 atau TV2, saya pun dah tak apa-apa ingat. Jadi kalau korang ada member yang minat sesuatu dan bagi korang benda tu pelik, janganlah sampai menjadikan benda tu sebagai satu bahan gurauan atau hinaan. Benda tu normal, tiap orang minat dia lain-lain. Pada siapa-siapa yang mengenali saya masa zaman sekolah dulu, ya, dulu memang saya malu untuk mengaku minat Sailor Moon, tapi sekarang saya dah tak malu dah.